Saya tak tahu, mohon bukan mohon pada polis. Kalau bawa polis, ada arahannya. Jadi arah sehari ni ada arahan bahawa mereka sudah blok ke? Ada. Tak ada. Apa orang mana ada? Ada kau ada tak? Ada ada pun tak ada. Ada. Mana boleh? Tak ada perlu kau ada. Saya kena saya ada ni. Saya kena saya ada. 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 Masuk, jangan masuk juga. Jangan masuk, saya pergi. Angkat tak mau dengar kata saya. Saya boleh tanggap dia, jangan tanggap dia. Okay? Saya di tengah, okey. Tak boleh masuk. Di bawah saya satu lapan tangan. Bang, kalau sejauh awam. Kalau saya ada tiger. Dia terkumpul sini. Saya ada tiger di atas. Saya ada tiger, saya ada apa di mata saya. Saya ini, aku tak dikenal. Mengapa awak mana tahu saya tak ada gelang? Saya kasih awak tengok. Saya tak ada gelang, saya boleh lalu. Ada gelang boleh lalu. Ada gelang boleh lalu. Tak ada gelang, kita boleh lalu. Ha, itu saja. Tapi kita pun tak boleh lalu. Tak ada title. Wabi, senang saja. Siapa-siapa? Tak kira orang. Tak kira. Tengok, tengok, tengok. Kami adalah penyewa awam. Saya tahu, saya tahu. Kami adalah penyewa awam. Sekiranya arahan kami, kamu semua tidak mau dengar, kamu telah menghalang melakukan satu kesalahan di bawah Seksyen 186. Menghalang kami penyewa awam daripada menjalankan tugas. So, tuan-tuan dan puan-puan boleh ditangkap. Dan dipenjara tidak lebih daripada 6 bulan dan tidak kurang denda boleh kena RM1,000. Itu saya bagi. Kira polis bukan di bawah Seksyen 186. 186 hanya kesesaan. Okey ya? Terima kasih. Orang. Orang. Rakyat. Orang berkhidmatan untuk rakyat. Okey, tenang. Angkat dia ada kan? Ada. Boleh lalu. Tapi dia pun rasa orang semua ini mereka ada hasil dalam. Macam ni, Wabi. Tak boleh guna geran, geran ini sebagai alasan. Ada ada geran, jalan. Tak ada geran, tak boleh jalan. Tentu saja. Esok kamu blok. Next week kamu dia blok. Semua tak boleh masuk. Okey, macam ni. Kami ini mengikut arahan. Okey, mengarahan. Tuan Tanah kepada Tuan Tanah. Tuan Tanah adalah lawyer Pahang Durian. Dia kata siapa? Mana ada bukti? Dia ada tunjuk jalan ke? Mana ada Pahang Durian? Mana bukti? Dia cakap ni. Dia cakap kita tanah dia sahaja. Kalau angkat kat kuat ni, aku pergi fight mahkamah. Okey. Penerangan telah diberi, saya pun tak tahu. Kami polis tidak ada apa-apa. Belum tahu punya hak, awak jangan cakap dia punya kuasa. Sebab awak pun tak tahu. Awak mana tahu? Mereka sini sudah 50 tahun.